Alhamdulillah, saya dan Raja Permaisuri Agong menzahirkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana pada malam yang penuh bermakna dalam sejarah ini, Bandar Pekan, Bandar Diraja Negeri Pahang Darul Makmur yang juga merupakan bandar kelahiran, tempat kelahiran saya, akan dimasyurkan sebagai Majlis Pembadaran Pekan Bandar Diraja. Detik yang penuh bersejarah ini sudah pasti juga amat bermakna buat seluruh rakyat Pekan dan juga negeri Pahang Darul Makmur. Saya amat berbesar hati kerana tarikh Bandar Pekan diwartakan sebagai sebuah Majlis Pembandaran Pekan adalah juga merupakan hari keputeraan saya. Alhamdulillah. Saya telah dimaklumkan mengenai pembangunan Pekan Sentral yang akan menempatkan pasar baru, terminal bas dan pelbagai pusat perniagaan yang bakal memberi impak yang besar kepada pengunjung dan masyarakat setempat. Selain itu, Bandar Pekan Lama juga akan turut melalui program Baik Pulih, terutamanya dalam mengindah dan mencantikkan persekitaran kawasan tersebut.